Okey. So kita tuan-tuan, malam ni kita bincangkan tentang perkara-perkara yang berkaitan dengan perlantikan Perdana Menteri yang baru, eh. Jadi banyak benda yang uh, kita dah kupas sebenarnya. Kita pun ada 21 soalan yang nak dibicarakan pada malam ni. Sebahagian sudah dikupas di page saudara Zahid. <laughs> ha. Jadi Jum malam sati, ni ah ha? Eh? sate eh. ah page jom sate eh aduh okey jadi malam ni kita akan sambung eh kita akan sambung kalau tuan-tuan ada sebarang persoalan bolehlah dimajukan ah, di dalam ruangan komen okey kita sampai mana tadi uh, ah, Tuan Kuris ciri-ciri tu ciri-ciri ah ciri-ciri okey bila kita berhadapan dengan krisis ni, kita tak boleh ada seorang perdana menteri yang biasa saja eh. Maknanya kita kena ada seorang perdana menteri yang berpengalaman. Berpengalaman, eh maknanya dia mestilah ada pengalaman berjaya mentadbir negara dengan baik, eh. Dia ada uh, aura dia, dia boleh kontrol kakitangan awam. Eh, dia kaki tangan awam memberikan uh, ada ada rasa hormat pada dia kan sebab ini akan memudahkan untuk uh, mereka ber, apa ini, uh, mendapatkan kerjasama daripada kaki tangan awam. Kedua kita lihat uh, dalam menyelesaikan masalah COVID-19 ni, eh, eh? kita juga mengharapkan bahawa bukan hanya Uh, kaki tangan awam memainkan peranan Tetapi NGO Badan-badan uh, Berkanun -badan, uh, uh, Semua pihak eh, Diharapkan dapat memainkan peranan Membantu kerajaan baru nanti Untuk menyelesaikan Masalah COVID eh? Antaranya Dengan pengalaman yang ada pada seorang Perdana Menteri dia boleh melakukan kerja-kerja ataupun boleh mengeluarkan arahan tentang bagaimana propaganda yang nak dimainkan untuk mengatasi masalah COVID. Contohnya yang paling utama sekali ialah bagaimana saluran televisyen kita, bagaimana saluran media sosial kita dan semua media dapat digunakan pertamanya untuk memastikan bahawa rakyat tahu macam mana nak mencegah daripada dijangkiti COVID. Ini pertama. Yang kedua, kita juga kena didik rakyat ini supaya mereka tahu jika mereka dah didapati positif COVID, apa yang mereka perlu lakukan. ini ada banyak pecahan lagi lah. Kedua dari segi ekonomi rakyat. Ya. Rakyat tak dibenarkan keluar rumah. Bantuan pun setengah mati nak dapat. Yang ini kita kena beri fokus lebih. Maknanya kalau misalnya kita perlu pinjam kan? Eh? Macam sebelum ni Muhyiddin pinjam juga, tapi pinjam-pinjam duit tu disalurkan untuk projek yang tidak berfaedah pada ketika ini. Bukan kata projek tu tak ada faedah langsung, tidak. Tetapi kenapa diberikan keutamaan untuk buat jalan raya, jalan kampung? Kan eh, contohnya eh dalam keadaan rakyat hari ini dipaksa duduk di rumah makanan pun tak ada kan eh, masing-masing merungut kerana anak-anak tidak mendapat makanan dengan sempurna ha, tak seperti zaman mereka bekerja eh ha ini benda nak kena selesaikan eh masalah ekonomi rakyat kemudian dari segi facilities-facilities yang ada Eh contohnya bantuan-bantuan untuk peniaga-peniaga memulakan perniagaan mereka. Selepas hilang ah eh, duit yang disimpan untuk jadi modal pusingan akhirnya dibelanjakan sedikit-sedikit kerana duduk di rumah tak dibenarkan bekerja. Eh duit yang pinjam dengan Along pun banyak dah habis. Dah pinjam dengan Along, dah keluarkan duit KWSP, dah modalkan untuk mulakan perniagaan balik tiba-tiba lockdown balik hmm. kan duit ni pun dah burn hmm. yang benda-benda macam ni semua sekali kita kena fokus juga eh macam mana cara kita boleh mengatasi masalah ekonomi rakyat jangka pendek dan jangka panjang kan ha, bukan semua benda boleh ikut jangka pendek kadang-kadang ha, kita kena ubah suai mengikut keadaan kadang-kadang ha, kita ambil measurement ni untuk jangka pendek tetapi kita ada prepare juga eh perancangan untuk jangka panjang eh bagaimana ekonomi rakyat tu dapat dipulihkan. okey, itu kedua. Dan yang ketiga, yang paling penting sekali dalam kita, ketika kita krisis ini. Eh kita kena cari jalan macam mana ekonomi negara eh yang hari ini juga terencat. Terencat. Kenapa terencat? Sebab bila rakyat pun tak dibenarkan berniaga rakyat pun tak dibenarkan cari makan secara sempurna maka pendapatan kepada negara pun berkurangan banyak so kena cari jalan juga macam mana cara kita boleh diversify our source of income ataupun memperbagaikan semua pendapatan negara dan mencari eh, menca melakukan apa yang dipanggil sebagai kena ada penemuan-penemuan baru inovasi-inovasi baru kena cari apa kekayaan hasil bumi baru negara ni. Hmm. Ha sebenarnya ada. Okay. Eh ada banyak benda yang ramai yang belum discover. Hmm. Ha, benda tu belum keluar bukan maknanya benda tu tak ada. Hmm. Kan? So kena cari jalan. Kalau dulu kita bergantung pada petroleum, kita bergantung pada emas, kita bergantung pada Uh, iron ore, kita bergantung pada pasir batu kuari dan sebagainya. Apa barang-barang baru yang kita boleh hasilkan? Kita boleh produce eh dan sebenarnya ada banyak banyak eh termasuklah precious precious metal eh yang boleh di diketengahkan. Ha uh, cuma tak jumpa lagi kan. Eh? Tapi sebenarnya dah banyak kajian, banyak yang dah dikenal pasti. Cuma nak kena develop je. Eh? Ha. Dan dalam masa yang sama, Perdana Menteri baru ni kena kena seorang yang diplomatik. Eh? Kalau dia tidak boleh menjalinkan hubungan yang baik dengan negara-negara jiran. Dia tak boleh menjalinkan hubungan yang baik dengan negara-negara uh, besar. Eh? Kuasa ekonomi macam China, macam US kalau dia tak boleh uh, melakukan uh, proses uh, pendamaian hmm. eh, akibat daripada kerosakan yang dibawa oleh Tuan Dr. Mahathir kerosakan hubungan Malaysia dengan India contohnya kerosakan hubungan Malaysia dengan European Union contohnya uh, even dengan China pun satu ketika dulu kita bermasalah hmm. uh, tapi bila bila Datuk Najib hmm. eh, apa ni uh, dulu, eh momentumtar dulu kita tak ada masalah eh lebih-lebih lagi Datuk Najib ni anak Tun Razak orang yang bertanggungjawab membuka pintu dagangan Malaysia uh -huh. dengan China Malaysia satu-satunya blok bukan komunis yang memulakan hubungan dagang dengan China menyebabkan akhirnya Ramai negara-negara bukan komunis sudah mula berhubung dengan China. Sedangkan sebelum tu China ni hmm. kalau dekat PBB pun yang mewakili China ni sebenarnya Taiwan. Hmm. China pun tak ada dekat PBB pada ketika itu. Tapi alhamdulillah dengan apa yang Tun Razak buat eh ianya membantu juga negeri China. Dan benda ni tak pernah dilupakan. Eh dan saya rasa kerajaan negeri Cina pun masih lagi uh, apa ni dipanggil menjalinkan hubungan yang baik dengan Datuk Seri Najib eh hmm. sebab dia nak terusak okey ya yeah. so ada banyak benda-benda yang perlu di dilakukan oleh bakal perdana menteri kita ha uh, bila bakal perdana menteri kita ni eh kalau dia ni dari segi kewangan dia pernah jadi menteri kewangan itu hmm. juga adalah satu benda yang boleh kita panggil sebagai apa ni hmm. advantages eh ha, terhadap sesuatu calon ha. siapa calon yang pernah jadi uh, menteri kewangan yeah. antaranya Tok Razali hmm. Tok Razali pernah jadi menteri kewangan Siapa lagi Anwar Ibrahim pernah jadi menteri kewangan so benda-benda ni benda-benda ni diperlukan ketika kita berhadapan dengan dengan krisis eh okey okay, business cannot be as usual dia mesti buat banyak pendekatan-pendekatan yang baru hmm. yang luar biasa hmm. luar daripada kebiasaan okey okey jadi dok eh Se selepas apa yang Datuk terangkan dari ciri-ciri yeah. ekonomi dan kesihatan ni okey a secara peribadinya boleh tak Datuk bagikan uh, dua nama yang Datuk rasa mempunyai ciri-ciri ni? Pertama Tuku Razali lah. Ya, Tuku Kedua Datuk Najib. Eh? Datuk Najib sebenarnya dia ada track record 9 tahun. Dan bila kita cakap pasal Datuk Najib ni, saya rasa selepas beliau difitnah 19 uh, tahun 2018 eh sehingga hari ini orang yang dulu membenci dia orang yang dulu mempercayai fitnah kepada dia ramai dah berubah ramai dah buat U-turn ramai dah sedar ramai dah tahu tentang penipuan Mahathir, Muhyiddin dan sebagainya itu sebabnya bila Muhyiddin eh ketika dia letak jawatan pun dia ratip lagi nama Najib. Masih lagi sebut pasal kleptokrasi dan sebagainya, eh. Dalam erti kata lain dia mengitiraf bahawa dia dijatuhkan oleh Najib. <laughs> ha. And, uh, so Muhyiddin ni nak takut sangat sampai dalam ucapan dia letak jawatan pun Dia nak sebut Puan MDB dan sebagainya Ini pasal apa? Pasal apa? Pasal apa. Ha. So sebenarnya dia tahu bahawa Yang banyak memberikan tekanan eh, Yang banyak membela nasib rakyat eh, Selama hari ini Ialah Dato' Najib Dan ini menyebabkan Apa ni beliau begitu terkesan lah eh, bila mana uh, akhirnya beliau seolah-olah dipaksa untuk meletak jawatan oleh Najib uh, itu sebab dia walaupun tak, tak ada tak adalah uh, tak adalah bukti secara terperinci kan eh, tetapi saya rasa beliau sendiri tahulah siapa yang memberi tekanan kepada dia yang akhirnya menyebabkan dia terpaksa turun dan ini sepatutnya dijadikan itibar hmm. eh? bukan hanya kepada Muhyiddin bukan hanya kepada Mahathir eh? tetapi kepada semua orang yang pernah uh, apa dia panggil uh, hmm. blank sekejap <laughs> Letih sangat ni. Okay, ya. Soalan baru, soalan baru. Soalan baru. Soalan baru. Okey tu. Uh, uh, soalan yang uh, berkenaan dengan pemilihan yeah. Perdana Menteri tadi tu eh. Kalau okay. dibenarkan, kalau kita mm. benarkan MP-MP ni yang memilih ataupun apa ni mencalonkan uh, calon Perdana Menteri, saya rasa uh, ramai netizen berpendapat yeah. bahawa satu keputusan yang yang sama macam dulu akan berlaku juga tu. Adakah cara lain yang boleh membuatkan tuanku memilih sendiri? Uh, Perdana Menteri itu Mungkin uh, Negara ini ada perlembagaan Ya yeah. Pembubaran parlimen tak? Bagaimana Ya yeah. Negara ini ada perlembagaan okay. Apabila Bila raya dilakukan hmm. Rakyat Dia beri peluang untuk memilih hmm. Siapa yang rakyat pilih? Hmm. Rakyat pilih wakil rakyat jadi bila rakyat sudah memilih wakil rakyat dalam pilihan raya umum, hmm. wakil rakyat mempunyai kuasa hmm. dan mandat wakil rakyat. Hmm. Eh? Yeah. Jadi dalam konteks hari ini, bila baginda Tuanku meminta wakil-wakil rakyat ni hmm. memberikan nama hmm. siapa yang dia, dia nak angkat hmm. sebagai perdana menteri. Sepatutnya apa saja keputusan yang nak diambil oleh uh, wakil rakyat itu dia kena pastikan keputusan itu ialah keputusan yang mewakili aspirasi rakyat. rakyat. Ya. Faham tak? Betul. Ha. Tapi macam macam saudara cakap tadilah. Hmm. Kalau nak ikut keputusan yang mengikut kehendak rakyat. Hmm. Dah lama Datuk Najib tu jadi Perdana Menteri. Ya. Betul tak? Betul. Sebab hari ini kita buat poll uh, dalam media mana sekalipun. Termasuklah media media pro Pakatan Harapan, media pro apa ni PPBM sekalipun. Ya. Datuk Najib tetap mendapat hmm. uh, perhatian, tetap mendapat sokongan nombor satu. Hmm. Uh. So, okay. Betul tu. Tapi uh, layak rakyat mengharapkan tuanku yang memilih sebenarnya tu. Okey, dia macam gini. Hmm. Kita kena faham tuanku dia, dia punya tanggungjawab dia. Hmm. Mesti ikut perlembagaan juga. Ya. Yeah. Jadi bila nak melantik Perdana Menteri hmm. dia kena lantik Perdana Menteri hmm. yang difikirkan mendapat sokongan majoriti. Itu sebabnya dia hantar surat kepada ahli-ahli parlimen hmm. supaya ahli parlimen menamakan itu kira undi lah tu. Ya, keundian. Hmm. Ah. Sekiranya macam saya cakap di awal lagi tadi, hmm. tidak ada siapa yang hmm. mendapat lebih daripada 111 sokongan untuk membentuk kerajaan. Okey. Apa akan jadi? Maka baginda tuanku boleh bawa kepada mesyuarat Majlis Raja-Raja untuk mencadangkan supaya mageran diadakan hmm. ataupun darurat lah eh? Darurat, eh? tapi jangan ikut darurat acuan Muhyiddin okay. ni eh? kita nak darurat yang ekonomi bebas eh? dalam masa yang sama hmm. aa, kita menjalankan kerja-kerja untuk mengatasi masalah hmm. covid ni okay. aa, ekonomi rakyat pun hmm. boleh dibuka tidak ada lagi halangan. Bantuan-bantuan untuk mereka memulakan balik perniagaan, kita kena cari, kita kena bantu. Ha, kita kena fikir. Semua benda. Ha, okay. Jadi, ada kemungkinan. Ha, ada kemungkinan dia panggil dan, dan kemudian dia boleh melantik. Okay. Eh, kalau tak ada orang yang dapat uh, majoriti, untuk membentuk uh, Kerajaan ataupun Untuk diangkat sebagai Perdana Menteri hmm. Maka uh, Boleh diistiharkan magiran, magiran ataupun daruran. daruran Dan tuanku boleh lantik siapa saja yeah. eh? okay. Tak semestinya Orang politik okay. Dia boleh juga lantik kaki tangan awam okay. kan? Atau pulang kepada dia Okey Okey, to apa ya, ni? Uh, adakah MP Amno semua ni akan menamakan Tengku Razali tu? Kalau tanya saya tidak. Tak semua kan. Eh? Uh, sama juga. Hmm. Uh, nama Datuk Sri Ismail Sabri pun naik juga. Hmm. Kan? Uh, tapi tak semua akan mencalonkan Datuk Ismail Sabri. Mhm. Ishamudin pun naik juga. Tak semua akan calonkan Ishamudin dan ah ha. okey ada okay. ramai lagi ramai lagi dalam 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 Ahnu yeah. dan jangan lupa selaku ketua parti presiden parti hmm. nama Datuk Zahid pun ada kemungkinan juga boleh diangkat sebagai perdana menteri ya yeah. kan yeah. ha kalau setakat apa ni uh, Perdana Menteri untuk menjaga... Magheran. Hmm. eh, 6 bulan hingga 1 tahun. 6 bulan hingga 1 tahun. Ha? Right. Kan? Tak ada masalah. Ha? So, uh, Dia pun uh, pernah ada pengalaman uh, jadi... Timbalan Perdana Menteri. Kan? Ha? Uh, apalah sangat nak jadi... Pengurusi... Magheran. Okey. Dato' rasa... Uh, chances... Uh, siapa paling tinggi tu Kalau tanya dengan saya lah eh kalau tanya dengan saya the the sus, the sus mengatakan bahawa istana nak yang neutral sikit neutral eh neutral ni dalam arti kata lain tak berpolitik sangat kan tapi kalau kalau berdasarkan kepada apa ni sokongan MP MP tadi tu ha. tak, tak mungkin nak eh. tak mungkin bangku dapat yang neutral Itu sebabnya saya cakap Kalau yang pertama ni Gagal untuk untuk mendapat Perdana Menteri Tuanku kena proceed dengan cara yang kedua Yang, yang kedua lah dia, dia takkan berlaku uh, Pembubaran Parlimen tu Dia terpulang okay. uh, Dia boleh prorok. prorok Prorok ni maksud dia Dia boleh gantung Parlimen tu 6 bulan. bulan Lepas tu kita buat magiran. Ya. Boleh. Tapi itu lagi itu rasanya lebih baik daripada menyerahkan kepada MPMP -MP untuk membuat pilihan untuk. Kasihlah kasihnya. Sebab sekarang ni rakyat rakyat sangat mengharap sangat tuanku yang memilih dan menteri ni tu bukan serah pada MP. Kalau serah pada MP dia akan jadi sama macam uh, uh, Mahathir dengan Mugudin dulu, sama je Jadi Agong akan mendapat tiga perdana menteri dalam era apa ni apa ni apa, hmm. apa dalam tempoh satu penggal ni. Tiga perdana menteri akan berlaku. Okey, ada soalan ni? Okey. okay. Lain? okay. Uh, yeah. Kate, uh, nak tanya komen Datuk sikit eh. Hmm. Uh, berkenaan dengan MPMP Amno -MP ni eh. Uh, satu ketika dulu mereka beria-ia mempertahankan Muhyiddin eh. Tetapi yeah. selepas Muhyiddin meletakkan jawatan Kita dah nampak beberapa tokoh mula mengeluarkan statement-statement yang agak U-turn lah daripada mm. uh, sebelum ni Seperti Anwar Musa, mm. Dan lain -lain, eh? Mereka mengatakan hmm. perpaduan dalam parti Lebih penting dan sebagainya Jadi apa komen datuk tentang MPMP -MP ni Bagi saya kalau MPMP -MP ni Buat U-turn Dia patah balik, dia kembali hmm. uh, Mengikut Apa ni uh, Keputusan parti, mengikut keputusan MT Alhamdulillah Orang nak taubat Takkan kita nak tolak Ada kat ikhlas kan? e tau Ikhlas tak ikhlas itu serah kepada Allah Ta'ala lah Kan Cuma kita waspada uh, uh, Dah kena Takkan nak kena dua tiga kali ya. Yeah. Betul tak? Tapi waspadalah Okay Datuk uh, Soalan last lah saya ingat eh? Okay Okay last Apa ni? <laughs> kau tengok mata uh, aku pun kau dah tahu lah Okay Datuk Okay ni last Keletihannya yang amat Dalam penggal PRU 14 itu eh. Ada satu yeah. penggal ni tu. Dua parti besar jatuh tu eh. Dia jatuh bukan pasal pilihan raya tu. Dia hmm. jatuh pasal kita perform ke apa ke tak tahulah. Siapa yang dua parti besar jatuh tu? PH dengan PN tu. Oh, PH dengan PN. Okey. Ha, Okey. Dia jatuh bukan <laughs> bukan sebabkan pilihan raya tu. Dia jatuh hmm. disebabkan penolakan rakyat tu sendiri tu. Betul tu. mereka jatuh kerana mereka gagal melaksanakan tanggungjawab yang sepatutnya mereka mainkan. Ya. Kan? Pakatan Harapan eh kalau dia fokus jaga rakyat. Kan? Saya rasa mereka pun masih lagi memerintah. Ya. Betul tak? Ya. Tetapi mereka gagal gagal menjaga rakyat. Dan dalam masa yang sama, mereka memainkan sentimen-sentimen, isu-isu yang sensitif. Isu-isu hmm. yang bersifat resis, Kan? Dan akhirnya, ramai rakyat yang menolak mereka. Yeah. Namun, kita kena terima hakikat bahawa mereka ini bukan jatuh kerana dijatuhkan oleh rakyat. Hmm. Kalau dijatuhkan oleh rakyat, eh? senang sikit. Hmm. Betul tak? Hmm. Tetapi mereka ini uh, dijatuhkan melalui uh, apa yang dipanggil sebagai konspirasi politik. Contohnya macam apa yang kena dekat uh, arwah uh, Cikgu Melati tu apa nama? Cikgu Melati? Ha. Uh. Okey tok, okay. eh? <laughs> lah ya, kan? itu je untuk malam. Okey. Eh? Tiba-tiba lain ni. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Maafkan saya malam ni saya sangat letih ah. Sangat-sangat letih. Eh, dah flat dah ni. Bateri kong. <laughs> Okey. Assalamualaikum.